Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Nama saya Muhammad Amir Zuhdi bin Hisham. Nombor metrik saya ialah 284977. Okey, Hari ini uh, saya ingin membentangkan tentang tugasan yang diberikan oleh uh, pensyarah saya iaitu SEMIUR yang mana uh, pensyarah saya memberikan tugasan yang perlu dibuat berkenaan dengan wilayah ataupun bandar yang mana saya perlu menerangkan uh, tentang uh, kelebihan yang ada di kawasan tersebut maksudnya dari segi ekonomi, dari segi pembangunan apa yang ada di situ. Okey. So dalam hari ini uh, kita tengok uh, tugasan saya, saya membuat uh, tentang uh, tentang bandar yang mana nama bandar tersebut adalah Kota Laut Seruan. Kenapa saya memberi nama bandar tersebut sebagai Kota Laut Seruan? Okey, uh, hari ini kerana berdasarkan peta yang saya lukis di situ. Okey, dari segi geografinya bandar ini berada di sepanjang pesisiran pantai. Yang mana uh, Kawasan itu juga memiliki pentas laut yang luas dan laut dan kawasan laut dalam. Kawasan apa yang menarik tentang kawasan ini adalah uh, bandar di Kota Laut Suruan dikelilingi dikelilingi oleh laut dan budaya tempatan di situ juga adalah berdasarkan uh, aktiviti kelautan ataupun maritim. Uh, itu adalah uh, sebab saya memberikan uh, nama tempat tersebut nama tempat tersebut sebagai Kota Laut Suruan Okey, yang seterusnya adalah kita akan melihat tentang modal guna tanah berdasarkan gambar yang saya bagi dekat situ. Okey, model guna tanah yang saya gunakan adalah multiple nuclear model. Yang mana kalau kita tengok contoh dekat gambar dekat situ ada yang petak-petak dengan warna semua tu. Okey, uh, yang mana kawasan kawasan uh, yang kawasan tanah digunakan berdasarkan kesesuaian tanah dan uh, berdasarkan uh, jalan raya yang berdasarkan kesesuaian penggunaan jalan raya yang ada di situ. Okey, kalau kalau kita tengok Uh, yang pertama adalah CBD utama. Okey apa itu CBD? CBD ni adalah kawasan pelancong eh kawasan uh, tempat membeli-belah utama ataupun kawasan tu memang kawasan uh, memang kawasan tarikan uh, pelan tarikan pelancong. Memang kawasan tu uh, boleh dikatakan ramai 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 lah kawasan tu. Memang keadaan dia kawasan membeli-belah. Okey yang kedua adalah pemborong dan pembuatan yang mana kawasan itu terletak berdekatan dengan CBD kerana uh, pemborong dan pembuatan ini adalah sangat penting dalam menyediakan produk dan stok-stok uh, barangan ataupun makanan. Yang ketiga adalah rumah kelas rendah. Rumah kelas rendah berada berhampiran dengan CBD dan pemborong dan juga berdekatan dengan pengilangan-pengilangan berat iaitu nombor enam. berhampiran dengan nombor tiga. Yang mana uh, kelas rendah ini terdiri daripada buruh-buruh ataupun pekerja di kilang-kilang. Mereka ini memainkan peranan dalam uh, menghasilkan barang dan mengangkut barang daripada kilang ke kawasan Uh, pemborong ataupun pembuatan dan juga ke kawasan-kawasan uh, kedai untuk dijual yang keempat adalah kelak rumah kelas pertengahan. Okey rumah kelas pertengahan ni adalah uh, kawasan yang paling luas dan paling banyak yang mana kalau kita tengok dalam gambar yang saya lukis, terdapat dua tempat lokasi uh, rumah kelas pertengahan. Mereka ini uh, biasanya golongan uh, berpendapatan sederhana yang mana mereka bekerja dalam uh, bekerja dalam bidang pendidik dalam pekerjaan yang sederhana. Maksudnya mereka ini uh, bukan bekerja dalam pekerjaan yang berat. Yang nombor nombor lima adalah kelas rumah kelas tinggi. Biasanya terdiri, rumah kelas tinggi adalah terdiri daripada bangsawan ataupun orang-orang kaya. Dan apa yang unik tentang rumah kelas tinggi ini adalah mereka berasingan ataupun mereka berada jauh daripada CBD utama. Kenapa mereka jauh? Uh, hal ini kerana CBD adalah kawasan yang paling bising adalah kawasan bising mempunyai pencemaran udara dan kualiti uh, pencemaran udara dan suasana yang kurang nyaman berbanding dengan kawasan yang jauh. Kerana CBD adalah kawasan tumpuan orang ramai pergi ke sana. Sebab itu uh, rumah kelas tinggi ni mereka berada jauh daripada kawasan CBD kerana apabila mereka berada jauh daripada bandar uh, mereka men, mereka uh, biasanya suka mereka biasanya uh, perlu memiliki kawasan yang lebih tenang. Yang keenam adalah pengik pengilangan berat. Seperti yang saya sedia maklum, pengilangan berat adalah berhampiran dengan rumah kelas, biasanya terletak berhampiran dengan rumah kelas rendah. Kerana uh, rumah kelas rendah ini terdiri daripada pekerja-pekerja di kilang. Okey, yang ketujuh adalah CBD2. CBD2 ini uh, adalah sebuah kawasan uh, kawasan membeli belah yang kecil ataupun yang baru ataupun terdiri ataupun uh, kawasan CBD2 ni adalah kawasan yang terdiri daripada orang tempatan sendirilah eh uh, cenaciita. Mereka ni menjual a uh, barangan-barangan biasa seperti mereka bukan menjual produk-produk uh, mahal contohnya, mereka hanya menjual barangan-barangan biasa seperti a uh, kalau kedai kedai sebe, kedai sebeneka kedai kopi ataupun kedai mamak macam itulah CBD 2 ni. CBD 2 ni juga penting kepada uh, rumah kelas tinggi kerana mereka memerlukan uh, makanan ataupun bahan-bahan ataupun uh, mereka memerlukan eh uh, pelbagai jenis uh, keperluan untuk terus hidup. Yang kelapan adalah pinggir bandar. Pinggir bandar adalah penduduk yang berada di luar bandar. Uh, biasanya mereka ini berada di pinggir bandar kerana mereka uh, ingin ingin mereka ingin uh, memalukan uh, kawasan yang tenang daripada kawasan yang bising ataupun uh, dari untuk mendapatkan eh uh, kesenangan yang lebih baik. Uh, Pinggir bandar ini terdiri daripada rakyat biasa. Mereka berada di luar bandar kerana mereka menginginkan suasana yang lebih bagus berbanding di bandar, iaitu CBD utama. Yang kesembilan adalah pinggir perindustrian. Pinggir perindustrian adalah mereka yang berada di kawasan berhampiran dengan perindustrian. Tak silap saya pinggir perindustrian ini terdiri daripada rakyat biasa. Cuma mereka mereka berada di sana kerana mereka ingin mendapatkan barangan-barangan. Uh, daripada produk yang lebih murah. Maknanya mereka mendapat barangan terus daripada kilang tanpa mendapat cukai ataupun sebagainya. Itu itu adalah pinggir perindustrian. Okey, yang seterusnya adalah kita akan melihat tentang mercu tanda utama Kota Laut Suruan. Okey, berdasarkan uh, gambar yang saya buat dekat situ, uh, nama tugu yang saya buat tu adalah tugu tujuh emas. Okey, apa di sebalik gambar yang apa di sebalik tugu yang saya buat tu? Kalau kita lihat yang pertama adalah Uh, tugu itu adalah simbolik kepada ekonomi masyarakat tempatan. Yang mana kalau kita tengok tugu uh, tu uh, terdapat terdapat uh, satu replika kapal layar yang mana ia adalah menunjukkan simbol ekonomi utama masyarakat yang berada di situ. Yang kedua adalah perkataan dujung itu sendiri. Yang mana dujung itu bermaksud kapal uh, yang menjadi pengangkutan utama masyarakat pada zaman dahulu. Uh, hari ini menunjukkan kapal itu adalah sangat penting kepada masyarakat tempatan di situ Yang ketiga adalah uh, warna emas Kalau kita tengok uh, tugu dujung emas itu uh, berwarna emas Ia sebenarnya melambangkan rezeki masyarakat tempatan Yang mana uh, punca pendapatan utama masyarakat yang berada di situ adalah aktiviti perlayaran ataupun kelautan Okey yang seterusnya adalah kita akan melihat tentang sumber semula jadi yang ada di kota Laut Suruan Okey berdasarkan uh, geografi yang ada di Kota Laut Seruan yang saya tunjuk sebelum ni mereka mereka dikelilingi mereka uh, dikelilingi oleh laut yang mana mereka memiliki sumber laut yang sangat besar contohnya seperti kehidupan laut seperti ikan sotong udang ketam dan kerang ya yeah. uh, selain itu mereka juga uh, memiliki sumber yang berharga daripada laut seperti mutiara terumbu karang dan minyak dan juga garam daripada air laut di samping itu mereka juga memiliki sumber hutan yang mana mereka membeli, yang mana uh, di sana mempunyai hutan paya bakau dan hutan paya laut yang menjadi yang menjadi sangat penting kepada uh, kepada ekosistem dan pelancongan serta mereka memiliki pokok kelapa mengkuang pokok ru dan pokok api-api seterusnya adalah uh, apakah ekonomi utama masyarakat uh, kota suruan uh, kota laut suruan yang kalau kita berdasarkan uh, yang saya buat di situ, yang pertama adalah aktiviti nelayan. Seperti yang saya cakap sebelum ni, uh, masyarakat aktivi, ekonomi utama masyarakat di situ adalah ekonomi eh, adalah aktiviti kelautan ataupun uh, maritim, Di mana masyarakat tradisional di sana melakukan uh, aktiviti penangkapan ikan untuk perdagangan. Perdagangan seperti pasar ikan segar. Serta uh, mereka juga penting dalam membekalkan bekalan makanan laut kepada Kawasan yang berada jauh daripada laut Mereka juga uh, Masyarakat tempatan juga Menjadikan aktiviti nelayan ini Sebagai punca ekonomi mereka Yang kedua adalah Ok, ekonomi yang kedua adalah Industri makanan Disebabkan uh, kota laut seruan ni Mereka dikelilingi oleh laut So mereka memiliki sumber laut yang banyak Membolehkan mereka membuka banyak kilang Untuk memproses makanan laut Contohnya kilang makanan uh, Makanan laut seperti keropok uh, Ikan Ikan sejuk beku dan bermacam lagi jenis makanan laut. Ada juga makanan yang diproses ke dalam tin dan didagang untuk dan tujuan untuk didagang. dan tujuannya uh, tidak lain dan tidak bukan untuk didagang dan diekspor keluar. Okey, ekonomi yang ketiga adalah industri pelancongan. Berdasarkan uh, keadaan geografi yang ada di kota laut Suruhan, mereka memiliki uh, pentas benua ataupun pentas laut yang sangat luas. kerana kawasan tersebut selamat kepada pengunjung ke, ataupun masyarakat tempatan yang mana uh, risiko untuk lemas adalah rendah disebabkan, menyebabkan kawasan itu menjadi tarikan uh, kepada orang luar ataupun masyarakat tempatan seterusnya adalah kita akan melihat tentang uh, hubungan kota Laut Suruan dengan kota-kota lain saya bagi satu dekat situ uh, contoh yang saya letak gambar dekat situ uh, antara bandar, antara kota ataupun bandar Uh, yang penting kepada kota laut suruan adalah bandar baru suruan. Okey, uh, berdasarkan uh, keadaan geografi bandar baru suruan, uh, mereka terletak uh, mereka tidak terletak berhampiran dengan laut menyebabkan mereka uh, tidak memiliki sumber daripada laut. Berdasarkan poin yang saya buat dekat situ, bandar baru suruan ini adalah penting dalam menyediakan sumber tenaga kepada kota laut suruan. Bandar Baru Suruan memiliki bandar yang sangat besar. Mereka memiliki sektor, mereka memiliki industri menghasilkan tenaga seperti menghasilkan elektrik dan ia sangat penting kepada kota laut Suruan untuk menghasilkan, untuk memberkalkan tenaga elektrik. Yang kedua, mereka memiliki peluang pendidikan yang lebih baik kerana di sana mereka, mereka merupakan kota utama wilayah Suruan, kota utama wilayah Seruan yang mana mereka memiliki banyak pusat pendidikan seperti pusat uh, universiti uh, pusat uh, sekolah menengah ataupun sekolah rendah. Di sana juga memiliki peluang pekerjaan yang pelbagai disebabkan mereka keadaan mereka uh, berhab yang jauh daripada laut mereka dan kawasan tanah mereka yang lebih luas mereka memiliki uh, lebih banyak peluang pekerjaan yang boleh uh, di, yang boleh diceburi oleh penduduk tempatan. Yang ketiga yang keempat adalah dari segi teknologi. Bandar Baru Seruan uh, memiliki pelbagai jenis teknologi yang boleh dibawa masuk ke kota laut Suruan. Manakala uh, kota laut Suruan pula mereka merupakan rakan dagang yang sangat penting kepada bandar baru Suruan kerana mereka memiliki sumber laut yang banyak. Mereka menyediakan makanan seperti makanan laut ataupun makanan yang telah diproses dan dibawa kepada bandar baru Suruan. Mereka, berdasarkan uh, poin yang saya buat mereka adalah rakan dagang pembekal makanan laut segar dan juga makanan yang diproses. Okey um, hubungan yang dibuat um, bersama hubungan antara Kota Laut Seruan dengan Bandar Baru Seruan kita dapat lihat dari segi uh, kita dapat lihat dari segi kepentingan ekonomi itu sendiri yang mana Bandar Baru menyediakan uh, sumber yang tidak dimiliki oleh Kota Laut Seruan manakala Kota Laut Seruan pula menyediakan berbagai jenis sumber yang tidak dimiliki oleh Bandar Baru Seruan yang seterusnya adalah kita akan melihat tentang pecahan wilayah Kota Laut Suruan yang mana berdasarkan gambar yang saya letak dekat situ Bandar Baru Suruan dan Kota Laut Suruan memiliki kawasan ataupun sepadan yang yang mereka sendi, kawasan yang tersendiri yang mana uh, Kota Laut Suruan ini berada di daerah Suruan yang mana uh, daerah Suruan adalah empat daripada daerah daripada empat daerah negeri sepilu berdasarkan peta yang saya buat dekat situ Suruan memiliki keadaan geografi yang lebih sesuai iaitu memiliki kawasan pentas laut yang lebih luas dan juga memiliki kawasan laut yang kawasan laut dalam yang lebih luas sesuai untuk dijadikan kawasan pelancongan dan aktiviti nelayan. Okey, yang terakhir adalah kita akan melihat tentang quality of life di kota laut Suruan. Berdasarkan quality of life yang saya buat, saya memberikan 8 penekanan. Yang pertama adalah dari segi pendidikan dan kerjaya iaitu mengukur kadar celik huruf penyertaan masyarakat dalam penyertaan masyarakat di sekolah ataupun di universiti dan juga kadar pengangguran masyarakat iaitu dengan mengambil kira masyarakat yang berjaya dalam pengajian. Seterusnya adalah yang kedua adalah pengangkutan dan komunikasi iaitu jumlah penggunaan kenderaan yang berkongsi, rangkaian internet 5G dan juga penglibatan dalam pengangkutan awam saya sangat uh, mengambil serius dalam penjagaan alam sekitar kerana kawasan uh, kota laut suruan yang dikelilingi dikelilingi oleh anugerah uh, semula jadi uh, maka bandar suruan uh, kota laut suruan uh, perlu mengambil perhatian dari segi kebersihan terutamanya penggunaan kenderaan Ber iaitu uh, sesuailah dengan uh, nombor tiga yang saya buat iaitu alam sekitar pelupusan sampah mestilah diurus dengan baik ia ataupun dikitar semula memiliki zon pelapasan karbon rendah dan juga pemeliharaan hutan dan kehidupan akuatik. Nombor empat adalah uh, juga sangat penting iaitu keselamatan dengan uh, menyekat dengan uh, menyekat kadar jenayah dan juga memendung vandalisme mengambil kira keselamatan kawasan kediaman ataupun kedai serta ancaman lanun ataupun pencerobohan di kawasan laut. Yang kelima adalah uh, dari segi kesihatan. Demi kepentingan masyarakat kesihatan adalah penting. Iaitu dengan mengambil kira uh, kadar penyakit di kalangan masyarakat uh, Memperbanyakkan bilangan hospital ataupun klinik Dan juga mengambil kira kesihatan mental masyarakat iaitu psikologi Tidak lupa juga uh, mengambil kira dari segi perumahan iaitu di nombor 6 uh, Jumlah perumahan mestilah mampu dimiliki oleh masyarakat tempatan Serta perumahan juga mestilah memiliki kemudahan akses seperti air dan juga elektrik Dan serta uh, sifar kawasan setinggan Nombor tujuh dalam penekanan quality of life adalah pendapatan dan hartihan. Yang mana uh, mengambil kira kadar kemiskinan, memastikan kuasa beli masyarakat uh, ya, dan juga uh, mengambil kira pekali jini iaitu uh, pendapatan masyarakat serta uh, mengukur serta juga eh serta mengambil kira pendapatan per kapita kota laut suruan. Dan yang terakhir ia, iaitu di nombor lapan adalah sosial kadar iaitu dengan melihat kadar penglibatan organisasi yang berdaftar badan bukan kerajaan ataupun NGO bukan untung yang berdaftar jumlah pengundi yang berdaftar serta pendatang tanpa izin iaitu parti saya sangat mengambil kira dalam dalam sosial masyarakat dengan memastikan pendatang tanpa izin ataupun parti ini dibendung dengan sewenang-wenangnya itu sahaja perbentangan daripada saya saya Muhammad Amir Zuhdi bin Isyam. Assalamualaikum.